morning. Hi, good morning. Welcome back. Welcome. Kejap ya. Nak pin tudung Sat. Okay. So, hari ni I dah siap semua. I just nak make up mata. So, let's just get started lah. Tanpa membuang masa. Let's see berapa minit kita boleh buat hari ni. Okay, so first thing first. Macam biasa, I akan actually sikat my eyebrow. Untuk memperkemaskan I punya kening. Okay. So tak payah banyak-banyak. Sikit-sikit pun dah okay. And then next, lukis kening sikit-sikit. Salam pagi kami semua. Sekejap je dah Khamis kan? Masa mula-mula hari Isnin, ya Allah, lambatnya nak sampai weekend ni. Dah nak sampai weekend. Masa tu sangat cepat. Okay, so next is the eyebrow gel. Eyebrow gel ni is actually my final one lah. Lepas saya dah lukis sikit-sikit semua kan. Okay, mata dia sangat halus. This is actually from Innisfree. The reason that I like to actually wear it sebab dia senang nak apply. Morning. Dah ke office ke Nazia? Okay, so tengok bila pakai tu dia tak nampak macam membentuk sangat lah. Dia nampak natural, which is what we are looking for. Okay, next one is the eyeshadow. So macam biasa, I akan pakai, okay, alamak berterabur. Ya, sebab semalam ada calik-calikkan ke orang sikit. Okay, I akan pakai my Ferrero Rocher eyeshadow. So, I akan start off dengan gula Melaka. I always start my eyeshadow dengan gula Melaka. So, kita just ambil gula Melaka. That will be my transition colour lah. So, I just akan letak kat sini. Okay, macam my mata ni, before I actually apply eyeshadow, I akan pakai primer. So, that colour dia stay. So, kalau nak tahu primer apa, this is the primer that I actually wear. Makeup Forever punya primer. So, ada je brand-brand lain you guys can find. Tapi, hari tu macam terjumpa yang tu, I grab dulu. So, I pun tengah cari substitute selain daripada Makeup Forever. Sebab Makeup Forever sebenarnya agak mahal untuk satu tube kecil tu. I rasa 100 lebih. Okay, so basically dah ada ni. Okay, dah. Next, kita pakai colour apa hari ni? Okay, hari ni is going to be a long day. So, I rasa I nak pakai juga lagi panah kota. Just letak kat sini. Pasal I nak kali gelap-gelap sikit lah. Nak match dengan tudung, dengan baju. See? Senang saja apply. Tak ada masalah. Senang dan cepat. Okay, alright. So selalunya kadang-kadang bila I pakai my glitters, baru I pakai matte on top of it. So hari ni I nak pakai semua colour gelap, baru I add glitter. So kalau perlu, kita letak colour gelap balik. So okay, I akan ambil actually hari ni I nak pakai, what's this colour? This is raspberry colour. Pakai je dekat hujung-hujung. Dan last kali baru kita pakai glitter. Tengok macam mana kan. Thank you Alina. Sebenarnya I tak flawless sangat. Sebenarnya I macam biasa. I pakai the 3 step. Toner. Cuci muka. Toner. Cuci muka I pakai makeup melter. And then toner tu is a must every time. Lepas you pakai pencuci muka. Lepas tu, okay, I ambil clean brush. I just nak rub je balik kat sini. I blend balik. Lepas tu, I pakai moisturizer. Oh, pakai essence. Baru I pakai moisturizer. So, my toner is the hydrating type. And then, my essence, Herb punya essence. Nanti I share one day. And then, yang paling penting sekali, actually, minum air. Alright, next one. Since mata I dah macam gelap macam ni. So, I am thinking of lanas bonbon lah. Lama dah tak pakai lanas bonbon. Hai Kak Joy. I live Facebook and live IG together ya. So macam those yang tak aktif on Facebook boleh tengok my IG. IG I nama sama juga, Madam Nurul.
Okay. So, ini semua I pakai tangan je konsep-konsep dia. Okay. So, basically dah siap. I tinggal nak blend sikit lagi atas ni so that colour dia actually soften. So, I take a clean brush. Tak kat atas ni. Comot-comot sikit tu tak apa. Just kita blend je. Okay. So, lagi satu yang I tak buat lagi colour adalah bawah mata. So, bawah mata I akan pakai the same colour yang I pakai raspberry tadi. Akan just letak bawah ni je. Okay. Macam merah-merah sikit kan? Tak apalah. Kita belasah je. So, next saya akan buat eyeliner. Menggunakan the same eyeshadow. I pakai raspberry juga. Just lukis je balik. Eyeliner. Nak pakai eyeliner biasa pun boleh. Tapi kadang-kadang I prefer pakai eyeshadow. Senang. Nak tanggal pun senang. Okay. Lukis sikit-sikit. Main-main sikit kat tu ujung-ujung ni. Tiba-tiba rasa nak ada extra colour sikit. Main-main sikit. Macam tu je. Okay. Dah siap. So, eyeshadow ni senang je sebenarnya. You just main-main. You try and error. See what you like. And then kadang-kadang memang menjadi je. So, mata ni I just nak blend sikit lagi. So, dia jadi ada soften effect. So, basically I dah siap pun mata. Tengok, I pakai lanas bonbon sikit je. Dah nampak macam terus naik kan. Tapi before that, I actually wear panna cotta underneath it. So, macam bila I letak lanas bonbon, colour dia lagi naik. Hai Tika, Sabtu ni pool party. InsyaAllah. Tengok keadaan. Macam ada benda nak kena buat. Tapi mungkin pergi. Okay, next is mascara. This is from Shock Cosmetic. Okay, I baru just start try this Shock Cosmetic punya mascara. So, sebenarnya sangat-sangat best sebab I don't have to wear bulu mata, which I memang tak reti pakai, and dia melebatkan lagi bulu mata you all bila pakai tu. Nampak macam I punya second eyelashes. Okay. Dia pekat-pekat macam tu and then dia nampak very thick. So, bila pakai tu macam senang sangat nak apply. Okay. Okay, biarlah tak nak pakai kat bawah. Biarlah hari ni cacat sikit. Pakai belah atas je. Pun dah okay. Alright, the next one. Dah basically siap eye makeup eye. I just nak letak some highlighter on my cheekbones. So, I akan pakai juga lanas bonbon. Tak sikit-sikit je. Tak sikit kat hidung. So, hidung pun boleh pakai. Belasah je letak semua colour kat sini. Okay lah, whatever je. Alright, so basically I dah siap. So for those you guys yang nak try, you guys boleh try my technique. Ataupun kalau tak, you guys can just try and error whatever colours that you have. Tak nak pakai glitters pun tak apa, kita boleh start sikit-sikit. But the reason I suka pakai this glitter, I actually fell in love with these glitters. Dia nampak tak over. Bila pakai dia nampak terus naik and terus cantik. And it's actually sesuai nak pergi majlis ke, nak pergi daily wear ke. Semua pun sesuai. So tengok. Okay. Alright. So for those who watch, thank you for watching me. Siapa yang tak sempat nak tengok, you guys can actually tengok balik on my Facebook. I akan share it with you guys. And then another thing, I akan buat Shawn makeup tutorial after this. So siapa-siapa yang nak tengok, you guys stay tuned. I'll be back in 2 minutes. Bye!